kamu suka kamu. Satu tiga lima, oke? Yeah. 2, 3, 4. Satu poin empat. Satu minit. Mesin dalam kerana off. Bila dia kena off, dia akan free charger sama ada nak open shutter switch ataupun assist. Okay? Kau tengok pada mimik lain, kalau open shutter switch, mimik lain akan straight. Kalau assist, body kami ni akan punya ground. Tapi dia belum ground ni sebab dia masih off. Okay? Dia akan free charger. Dekat sini boleh? Dekat sini boleh. Ah, tapi bila dalam keadaan live, dia bila off, kita buka ni, lampu ni akan menyala. Kita tak boleh terus pergi ke earth. Okay. So memang cantik lah kalau you pergi earth, point kami akan direct pergi ke ground. Okay. Kalau berasa baik, sana dapat detect dulu lah. Kalau daripada kami tak dapat detect, ini akan boleh flash over lah. Okay. So masa operation kena pastikan, bila dah off, tengok dulu point kami ni dia dah off ke belum. Okay. Lepas tu tengok lampu. Untuk interlock, dia tak ada electrical interlock. Okay? Hanya bergantung pada lampu. Bila sekarang ni kita nak onkan switch. Okay, follow arrow. Sekarang ni indication off. Switch atas off, bawah on. Lepas tu handle. Follow the arrow. Follow arrow. Follow arrow. Bila on. Okay. Bila on. Dia dah mekanikal interlock. Tak boleh nak open shutter earth lagi dah. Okay. Satu lagi. Bila on. Kita nak buka test box ni tak boleh. Okay. Apa function test box ni? Bila kita dah buat installation cable apa semua. Kita nak check. Apa kabel bila dah tutup kita dah recam semua, tak dapat nak detect lagi dah mana satu face yang betul. So kita nak mega dia boleh test bawah ni lah. Tapi bila dalam keadaan switch on, boleh nak buka pakai kali fan. Okay. Off, kita free shutter balik. Okay, follow arrow, turn on. Mekanikal interlock. Sekarang ni on. So daripada incoming dah pergi ke ground. Mekanikal interlock tak boleh nak select dia. Nak open ke shutter tak boleh. Okay. Okay. Bila dah lakukan add on, kita nak buka dashboard ni boleh. Tapi pastikan kena select dashboard. Dia dah interlock lagi. Lagi tak select, dashboard tak boleh open. Kena select dulu, baru dashboard ni boleh open. Kat sini kita nak je. Bawah ni. Oh, macam mana nak tahu belakang sekali red, tengah-tengah yellow, depan sekali biru. Depend tengok pada sticker. Sticker tape.
mesti kena tutup dashboard ni baru dia boleh apa. Lagi dia tak tutup, tak ada open lah. Jadi tak boleh nak off. Okay, lagi pergi. Dashboard open. Nak off kan terus? Tak boleh. Tutup-tutup. Baru dia akan dimasukkan. Lalu kita boleh off kan. Kita dengan pin dulu. Okay, untuk padlock. Kalau ini salah satu on. Kita nak on kan ni, kita nak bagi dia on. Kita tap lock dia. Kita lock, kita lock. Okay. Dia lock ni, kita nak buka balik tak dapat boleh. Walaupun dia dah off, tapi kita tak boleh. Kita tak ada padlock dia lagi. Okay, untuk air pressure gas, standard kereta ni kita akan bagi 0.5. Dia tak boleh terlampau gembung, dia tak boleh terlampau sikit. Kalau maksimum 0.9, minimum 0.2. Itu antara green skala lah, zone selamat. Okay. Kalau dah red zone tu dah kira dah tak okey lah, danger. Okey. Baik. Lepas tu setiap panel, kita akan bagi satu handle. Kita akan letak kat sini. So, berat untuk rating berat satu panel 250 kg.